kalau nak bagi nampak rumah tu mewah, langsir kena full high. Maksudnya ceiling sampai lantai dia kena full. Dia jangan buat sekerat-sekerat. Dia rumah dia langsir full, kaya ni. Ada lagi satu, jangan beli sofa yang satu set. One seater, two seater, three seater. Tengok susunan pun kita dah tahu dah. Lepas tu carpet pun dia bubuh carpet yang merah, hitam lah apa semua, kita tahu dah. Dia bukan ID buat. Sebab kalau kita SID, kita takkan ambil carpet yang colour dia menonjol. Sebab kita nak pop up tu dekat mana sofa. Carpet tu kita letak colour light grey, light beige, yang corak dia tu seamless. Dia tak nampak sangat, tapi dia gebu bila kita pijak tu, dia rasa sedap lah. Sofa seeloknya ambil colour neutral, colour yang universal. Contoh colour universal yang kita pakai, colour hitam, grey. Grey tu dia boleh jadi colour grey cerah, grey gelap ataupun medium grey. Lepas tu colour beige ataupun brown lah. Sebab colour ni dia takkan overshadow benda lain. Tak kira lah raya ke berapa pun, berapa turn pun, 10 turn pun, dia akan nampak masih baru. Dia akan nampak cantik. Katakanlah kan, raya turn ni nak tukar langsung warna biru, tapi sofa warna kelabu, tak ada masalah pun, dia akan match. And then kalau kata kita ni minat colour-colour hijau, colour biru, colour merah, letak dekat bahagian pillow. Dinding better kita cat saja. Kalau katakan ada 4 side dinding, cat 3-3. Satu dinding tu kita pop upkan jadi feature wall. Boleh guna cat colour lain, ataupun kita boleh juga buat panel. TV secantiknya kita build in sekali dalam panel. Sebab kalau kita letak TV dekat atas tu kan, kita buat TV stand, satu dia makan ruang dan dia mengganggu.